Ngapain sih? Ngapain sih? Emon. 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 Emon siapa? Den. Kokong jualan tahu. Mm-mm. Oh, Dedek beli. Beli apa minta? Mm-mm. Apa? Enggak. Minta? Enggak. Enggak. Mm-mm. Ih, gimana sih? Beli dong. Mm-mm. Beli berapa beli? Berapa? Gimana kalau beli? Aji. Hah? Aji. Aci. Mm-mm. Aci yang beli. Mm-mm. Oh, Aci yang beli tahu. Mm-mm. Buat siapa? Baba. Buat Baba. Kokong. Buat Kokong, bukan buat Njen. Mm-mm. Apa? Kokong. Buat Kokong. Mm-mm. Njen gak dibagi. Enggak. Deh, itu dibawa pulang. Enggak. Tahunya itu dibawa pulang, dibagi ya tuh. Mm-mm. Ih, nggak jelas. Ke sono sama siapa? Aji. Terus? Baba. Oh, sama Njen. Mm-mm. Bertiga. Mm-mm. Ketemu siapa? Kokong. Oh, ketemu Kokong. Kokong lagi ngapain? Oh. Tahu. Mm-mm. Oh, jualan tahu. Kamu kaki. Kakeknya kena nyamuk. Mm-mm. Gebuk aja nyamuknya. Tok. Tadi ada apa? Beko. Mm-mm. Oh, ada beko. Banyak. Banyak. Oh, iya. Ya udah bobo tuh. Iko. Bobo tuh. Banyak. Udah malam. Hmm? Bobo. Babo. Iya. Ngorok. Dasar Njen. Ya Allah, mamahnya jadi perosotan. Aduh. Racot. Ya Allah, Jen. Cur. Oh. Jangan pakai jatuh, Jen. Jangan pakai duduk. Oh. Masuk ke bawah belasan. Lagi. Ya Allah. Cur. Lagi. Aduh. Masa Allah. Aduh, ya Allah. Jen. Oh, jangan begitu. Oh. Agi. Aduh, sampai bengek. Masa Allah. Aduh. Cur.